Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera. Kita akan masuk kepada bab yang kedua yang membincangkan tajuk-tajuk berkenaan dengan meter-meter asas. Jadi dalam bab 2 ini, apa yang kita akan bincangkan adalah PMMC, iaitu Permanent Magnet Moving Coil, ammeter, iaitu meter untuk mengukur arus, voltmeter, meter yang digunakan untuk mengukur voltan, dan juga ohmmeter, iaitu meter yang kita akan gunakan untuk mengukur rintangan. Jadi untuk bahagian pertama ini, kita akan bincangkan hanya dua tajuk saja, iaitu PMMC dan juga ammeter. Permanent Magnet Moving Coil ataupun ringkasnya dipanggil sebagai PMMC adalah satu peralatan pengukuran asas yang digunakan untuk mengukur ataupun untuk mengambil bacaan kita panggil parameter elektrik, di mana dalam PMMC ni apa yang ada pada PMMC adalah satu gelong, di mana gelong ni adalah gelong yang ringan yang terdiri daripada wire-wire kuprum, wire tembaga dan juga magnet kekal. Jadi dalam PMMC ada dua komponen utama, adalah gelong dan juga magnet kekal. Apa yang dia boleh ukur daripada asasnya adalah ukuran arus. PMMC digunakan untuk mengukur arus secara asasnya, dan ia merupakan DC ammeter ataupun alat mengukur arus terus, pada kita panggil pada aras yang rendah dengan menggunakan perintang yang disambungkan secara selari. Secara asas ini adalah ammeter. Secara asasnya dia adalah ammeter secara asasnya. Dan PMMC ni pada asasnya adalah ammeter, tetapi juga boleh digunakan untuk mengukur arus DC dengan menyambungkan coil ataupun kita punya gelong dengan satu perintang sesiri. Okey. Jadi kalau untuk ukur arus, kita panggil sebagai ammeter, dan sambungan perintangan dia adalah secara selari. Ammeter untuk ukur arus kita gunakan ammeter, dan sambungan resistor adalah secara parallel. Okey, kalau nak ukur voltan, sambungan resistor secara parallel di mana? Di kita punya gelong, coil. Okey, jadi kalau untuk ukur voltan, kita gunakan benda konsep yang sama, ammeter juga, tetapi ada perubahan sedikit daripada segi dia punya konfigurasi, di mana dalam kalau nak mengukur volt, ia dalam konfigurasi di mana rintang itu akan disambung secara sesiri. Dan dipanggil sebagai voltmeter, di mana rintangan ini disambung secara sesiri di gelong. Okey, jadi permanent magnet adalah terdiri daripada gelong,
gelong dan juga magnet yang ada utara dan selatan lah. Okey. Dan untuk ammeter dan voltmeter yang mengukur arus ulang alik, ia menggunakan, kita panggil litar tambahan yang menggunakan rectifier. Jadi untuk asas yang ni adalah untuk ukur DC saja. Pertama ni untuk ukur DC measurement. Tapi kalau untuk ukur arus dan juga voltan dalam mod arus ulang alik, dia perlukan litar tambahan, iaitu litar tambahan tu adalah litar rectifier ataupun litar pengatur. Dan kalau kita lihat kepada PMMC ni, jadi kita dah ada empat jenis ukuran yang kita boleh buat, iaitu arus DC, voltan DC, arus AC, voltan AC. Dan yang terakhir, dia boleh membentuk satu alat untuk mengukur rintangan yang dipanggil sebagai ohmmeter. Bagaimanakah situasi ataupun konfigurasi ohmmeter ni dibina? Ohmmeter ni dibina daripada beberapa perintang khusus, yang di mana perintang itu mempunyai ketepatan yang tinggi dan juga melibatkan litar dengan sambungan pada punca bekalan. Okey. Jadi kalau kita lihat di sini, dia ada beberapa perbezaan antara kelima-lima jenis operasi yang boleh diukur oleh PMMC di ohmmeter. Jadi kita ada 5 item, 1, 2, 3, 4 dan 5. Di mana pada 1, 2, 3 dan 4 kita tak perlukan punca bekalan. Kita tak perlukan bateri untuk arus terus, voltan arus terus, arus ulang alik, voltan arus ulang alik. Konfigurasi untuk mengukur setiap 4 elemen ini tidak memerlukan litar yang menggunakan punca bekalan. Tetapi untuk ohmmeter, dia perlukan tambahan selain daripada perintang, dia juga perlu tambahan punca bekalan, source. Jadi punca bekalan tu bergantung pada jenis PMMC yang digunakan, sama ada 3 volt, 6 volt ataupun 12 volt. Dia bergantung kepada jenis. Jenis PMMC yang kita biasa gunakan adalah multimeter. Dan dalam multimeter ni ada 3 meter asas, iaitu ammeter untuk ukur arus, voltmeter untuk ukur voltan, dan ohmmeter untuk ukur rintangan. Jadi secara amnya dia ada 3 jenis meter dalam 1 meter yang dipanggil sebagai multimeter. Dan bagaimana ia berfungsi? Ia, kalau kita tengok pada PMMC, secara asasnya dia terdiri daripada gelong, coil dan juga magnet kekal. Okey, jadi kalau kita lihat kepada fungsi ini, jadi sekiranya arus
melalui satu gelung, arus melalui satu gelung, dia akan terhasillah yang kita panggil sebagai medan magnetik. Dan medan magnetik ni akan menyebabkan pointer kita biasanya jarum jarum akan bergerak lah daripada kiri ke kanan ataupun kanan ke kiri, dia mana-mana lah. Dan kalau kita lihat pada dua fungsi ini, di mana emitter dan voltmeter dia tak perlukan yang kita panggil sebagai bateri untuk dia berfungsi. Kerana apa? Kalau kita masukkan arus, kalau gunakan mode emitter dan voltmeter, masukkan arus, jarum tu boleh bergerak lah dengan sendirinya. Tapi untuk ohmmeter ni berbeza sedikit lah. Kalau ohmmeter ni, kalau kita tengok pada yang slide sebelum ni, ohmmeter ni dia ada, kita panggil sebagai rintangan yang agak berketepatan tinggi, dan juga dia perlukan bateri untuk dia beroperasi. Kenapa? Untuk mengukur rintangan dia perlukan bateri supaya nak tahu mana dia punya pointer tu bergerak. Dan dia tidak, kalau kita tengok untuk ukur rintangan ni satu perintang. Okay, sebagai contoh, ni kita punya multimeter kita. Okay, ada satu probe satu kat sini, probe dua sini. Jadi operasi ni meter ni perlukan magnetic field untuk dia bergerak. Jadi rintangan ni tidak memberikan apa-apa pun punca bekalan. Oleh sebab tu kita gunakan bateri yang berada di dalam multimeter ni untuk bergerakkan dia punya pointer. Jadi apa beza galvanometer dengan meter biasa? Okay, kalau meter biasa dia akan ada tanda kosong di sini, skala kosong, dan juga skala dengan yang ada nombor. Nak tengok berapakah dia punya nilai. Kalau kita tengok meter biasa, awak lihat di mana-mana peralatan elektrik mesti ada nombor kosong. Dan ada skala lah, skala sampailah skala terakhir, katalah 100 di sini lah. Dan jarum, kalau kita lihat, dia akan bergerak pada satu arah, iaitu daripada kiri kepada kanan. Okey, daripada sebelah kiri di sini, sebelah sini dia akan bergerak ke kanan lah. Okay, daripada kiri dia akan bergerak ke kanan. Ni kita punya pointer. Apa istimewanya galvanometer ni? Galvanometer ni kosong ni berada di tengah-tengah, iaitu kalau kita tengok, dia akan ada, kita panggil julat untuk sebelah, yang menandakan kawasan positif di sebelah sini dan kawasan negatif yang di sebelah satu lagi. Okay, jadi kalau kita tengok kepada galvanometer ni, apa yang dikhususkan adalah untuk mengesan arus pada yang kita panggil aras yang rendah, nilai yang kecil, dan dia ada, kita panggil sebagai center scale. Di sini yang kita anggap sebagai bacaan positif, yang ini kita anggap sebagai bacaan negatif. Jadi dia boleh bergerak daripada kiri ke kanan ataupun kanan ke kiri. Dia punya pergerakan pointer, pergerakan jarum. Dan ini kebiasaannya digunakan untuk mengukur arus. Biasanya lah untuk mengukur arus. Secara umumnya PMMC, Permanent Magnet Moving Coil, merupakan satu peralatan yang bergantung kepada pemesongan untuk menentukan di manakah bacaan tu akan direkodkan. Dan biasanya peralatan yang gunakan kita panggil sebagai
kaedah pemisongan ni menggunakan pointer ataupun jarum lah. Jadi kaedah pemisongan ni ataupun pergerakan jarum daripada satu titik kepada titik yang lain akan disebabkan oleh beberapa daya lah. Daya yang pertama adalah deflecting force ataupun dalam bahasa Melayunya dipanggil sebagai daya pemisongan. Jadi ini nak tengok berapa kuatkah dia terpesong daripada kedudukan dasar. Dan daripada situlah kita baca dia punya bacaan juga dikenali sebagai daya pemisongan. Yang kedua adalah controlling force ataupun daya pengawalan, di mana daya kawal ni, kalau tengok daya pemisongan, dia boleh bergerak daripada kiri ke kanan untuk menentukan dia punya tempat. Ini juga dipanggil sebagai daya kawalan, di mana pada daya kawalan ini dia akan menentukan titik akhir ni, kat mana titik dia berhenti. Jadi itu berdasarkan dia punya magnetic field, supaya pemisongan ini akan berada pada kedudukan yang sesuai. Kita kawalilah, dia akan berhenti pada satu keadaan, di mana keadaan tu akan menunjukkan, ataupun keadaan pemisongan ni akan menunjukkan bacaan yang kita boleh baca lah. Dan damping force yang juga dikenali sebagai daya redaman. Jadi kalau daya redaman maksud dia, daya redaman kalau kita tengok pada jarum, kalau kita point pada jarum, jarum ni tidak bergerak ke kiri ke kanan ataupun tidak berayun lah. Dia akan bergerak dan dia akan perlahan-lahan berhenti pada kedudukan yang sepatutnya. Jadi daya pemisongan ni disebabkan oleh arus yang lalu pada kita punya gelung. Sebab kalau kita tengok komponen utama dalam kita punya PMMC adalah gelung dan juga magnet. Jadi apa yang kita akan bincangkan adalah dua perkara itu sajalah, gelung dan juga magnet. Dan apabila arus melalui satu gelung, akan terhasillah yang kita panggil sebagai medan magnetik. Dan medan magnetik ni akan bertindak balas dengan kita punya magnet, permanent magnet. Dan daripada situ akanlah terbentuk satu daya yang menyebabkan gelung itu memisongkan kita punya pointer. Jadi kalau kita tengok kepada kita punya komponen asas, yang pertama adalah gelung coil. Yang kedua adalah permanent magnet. Jadi kalau kita tengok daya pemisongan ini akan disebabkan oleh arus yang melalui gelung kita tadi, dan gelung itu akan menghasilkan medan magnetik, dan dia bertindak balas dengan kita punya permanent magnet, dan dia akan menyebabkan kita punya jarum itu bergerak daripada satu kedudukan kepada kedudukan yang lain. Sebagai satu contoh, kita akan ambil satu contoh yang kira paling asas. Contohnya inilah utara, selatan sebagai contoh, tapi bukan yang sebenar. North dan juga south. Kat sini kita ada satu gelung. Dan apabila arus lalu di gelung ini, kita masukkan arus di sini akan terbentuklah medan magnetik menggunakan hukum tangan kanan. Jadi akan terbentuklah medan magnetik di sinilah. Dan magnetik ni akan terbentuk di sini, kemudian macam ni, akan buat
satu medan magnetik, dan medan magnetik ni akan menyebabkan tindak balas terhadap ataupun dia bertindak balas dengan pemenang magnet yang di sini, dan akan terhasillah satu kita panggil deflection force pada jarum atau pada pointer yang akan menunjukkan bacaan kita sekarang, berapa kuat dia punya medan magnetik yang dihasilkan oleh kita punya arus terhadap tindak balas dengan permanent magnet. Jadi kita punya pointer di sinilah. Ini akan menyebabkan kita punya pointer ni bergerak, dan kita tahulah bacaan yang kita ambil ni dapat nilai berapa. Okay, controlling force, apa yang saya sebutkan tadi adalah daya yang mengawal di mana pointer itu sepatutnya berada. Dan kalau kita lihat di sini, okay, kalau kita lihat di sini, kalau kita tengok dia ada beberapa bahagian. Okay, satu ni adalah kita punya coil di sini. Coil ni akan membentuk tindak balas antara kita punya medan magnet yang terhasil daripada arus yang lalu pada kita punya coil ni lah. Jadi pada coil ni kita akan masukkan arus, current masukkan arus, dan arus ni akan menghasilkan magnetic field terhadap, dan ini magnetic field ni akan bertindak balas dengan kita punya permanent magnet, dan dia akan menghasilkan satu medan untuk menyebabkan satu daya yang memisungkan kita punya pointer. Okey, deflecting force adalah untuk memisungkan kita punya jarum pointer ni lah. Dan kalau kita lihat di sini, kita ada juga kita panggil spiral spring, di mana spiral spring ni di sini tujuan dia adalah untuk sebelah bawah di sini tujuan dia adalah untuk mengawal kedudukan jarum ni supaya dia berada pada kedudukan sebenar, dan kawalan oleh spiral spring tu kita panggil sebagai controlling force. Jadi kalau tak ada arus yang mengalir, jadi spring ni akan berada pada kedudukan kosong di sini lah. Kalau tak ada arus, spring ni akan mengawal supaya pointer ni akan berada pada kedudukan kosong. Dan kalau kita tengok spiral spring di sini, dia adalah merupakan jenis yang non-magnetic, tidak bertindak balas terhadap magnetic field. Jadi kalau ada magnetic field pun dia tidak bertindak balas terhadap spring ni lah. Jadi dia tidak memberikan kesan terhadap perubahan ataupun tidak balas antara medan magnetik dengan permanent magnet. Kerana apa? Kerana dua ni adalah untuk mengawal kita punya deflecting force pada kita punya coil. Apabila arus mengalir pada kita punya coil tadi, spring tu, okay, kalau kita lihat kembali kepada dia punya binaan ni, saya lukis semula. Ini kita punya coil, dan sini kita ada dia punya pointer. Dan di bawah ni kita ada kita punya spring ni. Spring di sini lah, spiral spring. Okey, dan kalau kita tengok, kalau arus mengalir pada coil pada sini, kalau arus mengalir di sini, kita masukkan arus pada kita punya gelung utama, dan saya ingatkan balik bahawa spiral ni adalah non-magnetic
material. Coil ini yang di sebelah atas merupakan coil yang sebelah atas di sini, yang di mana coil ni kita boleh masukkan ini, kita boleh masukkan arus. Dan coil ini adalah terdiri daripada magnetic material. Apa maksud magnetic material dan non-magnetic material? Jadi magnetic material adalah bertindak balas dengan medan magnetik. Kalau ada arus, ada medan magnetik, jadi coil ni akan bertindak balas dengan arus lah. Maksudnya dia akan bertindak balas antara bahan daripada coil ni dan juga medan magnetik yang membolehkan pointer ni bergerak. Tetapi spring coil ni adalah dibina daripada non-magnetic material. Jadi kalau ada medan magnet, dia tidak bertindak balas terhadap medan magnet itu. Dan pergerakan pointer ini dan juga daya yang dibekalkan oleh spring di sini akan menunjukkan kedudukan pointer ataupun kedudukan kita punya bacaan. Dan untuk memberhentikan dia punya pointer, ataupun untuk memberhentikan atau untuk mengekalkan dia punya kedudukan pada satu-satu bacaan, daya pemesongan mestilah sama dengan daya yang mengawalnya. Jadi supaya dia kekal pada satu keadaan, jadi deflecting force mestilah sama dengan dia punya controlling force. Kalau deflecting force tak sama dengan controlling force, maksudnya dia akan ada sedikit yang kita panggil oscillation, dia berubah-ubah lah. Dia jarum tu tidak kekal pada satu kedudukan sahaja. Jadi sebelum kita pergi pada damping force, saya akan terangkan bagaimana ia terjadi. Jadi kalau kita lihat kepada pergerakan coil dan juga pointer. Jadi kalau kita lihat pada satu kedudukan di sini, coil ni dia akan ada kita punya yang kita panggil bingkai. Ini kita punya coil dan kita ada kita punya pointer sini lah. Dan ini juga akan bergerak lah. Jadi kalau kita punya pointer mengalir ke ujung begini, coil tu akan juga pada mengikut kita punya pointer lah. Sebab tu kalau kita lihat di sini, dia punya coil ni kita punya coil lah. Coil ni akan bergerak mengikut kita punya putaran lah. Jadi daya rendaman adalah untuk menghalang kita punya gelung ni dan kita punya penunjuk daripada yang kita panggil berayun. Okay, dan daya rendaman ni akan hadir apabila coil ni bergerak daripada satu kedudukan kepada kedudukan yang lain. Dan kalau kita tengok pada kedudukan yang pertama ni dengan kedudukan yang kedua ni, dia punya keadaan coil tu tak sama. Dia berada di tempat yang berbeza. Jadi kalau kita lihat kepada pergerakan coil ni, dia akan kita panggil disokong ataupun hasilkan oleh arus eddy ataupun eddy current. Kalau kita lihat pada kita punya gelung ni sendiri, gelung ni tidak hanya gelung ni ada kita punya bingkai lah. Kita panggil sebagai frame. Jadi kita ada frame, satu bingkai yang memegang kita punya gelung, dan keliling ni madulah digelung dengan wayar tembaga. Okay, arus eddy akan diarahkan pada bingkai gelung dan dia akan menghasilkan satu flux magnetik yang menentang pergerakan gelung ataupun pergerakan coil kita lah, daripada satu kedudukan kepada satu kedudukan yang lain. Dan bingkai gelung ni biasanya
dibina dari bahan-bahan pengalir yang bukan magnetik. Sebagai contoh, bahan pengalir adalah aluminium, kuprum, mungkin besi dan seterusnya lah. Tapi khususnya kita punya bingkai ni, bingkai gelung ni, dihasilkan daripada bahan pengalir yang bukan magnetik. Sebagai contoh, aluminium. Jadi terdapat dua kaedah yang menyokong pergerakan sistem yang menggunakan konsep pemisongan ni. Jadi sebagai contoh dalam kita punya PPPM. Jadi kaedah pertama adalah dual bearing suspension method, di mana pada keadaan kaedah yang pertama ini, satu hujung shaft ataupun aci ataupun pivot ni macam paksi, macam pangsi. Ada orang panggil paksi, ada orang panggil sebagai pangsi. Okey, akan dimasukkan, kita ada shaft, kemudian kita masukkan dalam satu bearing. Bearing tu berbentuk potongan kun. Dan kalau kita tengok potongan kun tu, dia berbentuk macam batu permata. Sebab tu kita panggil sebagai jewel bearing. Tujuan adalah untuk membenarkan gelung itu berputar secara bebas dengan geseran yang paling minimum. Kalau secara grafik atau secara lukisan ni, kita lihat di sini, kita ada bearing di sini. Ni kita punya gelung, dan gelung ni ada dia punya bingkai, dan gelung ni akan dikelilingi oleh satu bingkai. Yang ini kita punya pointer untuk menunjuk arah bacaan kita, dan inilah kita punya bearing lah. Bearing ni tujuan untuk mengurangkan geseran. Supaya kita punya pointer dan kita punya coil berputar secara bebas. Dan kalau kita lihat, kita punya pivot ni ataupun kita punya shaft, shaft dalam bahasa Melayu ni adalah haci, pivot adalah pangsi ataupun ada orang panggil sebagai paksi. Okey, dan kita punya pivot ni kita masukkan ke dalam kita punya bearing, dan bearing ni kalau kita lihat, dia berbentuk sebagai satu potongan kun, dan potongan kun ini berbentuk seperti batu permata. Oleh itu kita panggil ni sebagai dual bearing suspension method. Di mana, kenapa dipanggil suspension? Pasal kita punya coil dan kita punya pointer ni macam tergantung antara dua bearing, yang di mana bearing tu dalam bentuk potongan batu permata. Kaedah kedua dipanggil sebagai kaedah taut band ataupun taut band method, di mana pada kaedah ini ia terdiri daripada dua rebin logam yang rata. Dan kaedah ni juga menggunakan ketegangan spring untuk memegang kita punya gelung, di mana pada kaedah ini rebin logam ini akan bertindak seperti getah lah. Jadi dia ada yang kita panggil bergantung pada ketegangan ataupun dia punya flexibility bahan itu sendiri. Dan kalau kita lihat pada kita punya rebin logam ni, ia mempengaruhi daya kawalan ataupun kita punya controlling force yang disebabkan oleh kita punya putaran atau gerakan kita, dan dia juga digunakan sebagai sambungan elektrik.
Dan kalau kita lihat kaedah taut band ni, dia lebih sensitif dan menghasilkan kita panggil pemisongan pada skala penuh dengan hanya menggunakan 2 microamp sahaja, berbanding dengan kaedah Joule. Kalau dia nak buat skala penuh, dia perlukan arus pada gelung itu pada 25 microampere. Jadi kalau kita tengok kepada kita punya binaan dia, kita masih gunakan PMMC yang sama, iaitu ada coil di mana ada gelung, dan gelung ni dipegang oleh satu bingkai dan juga ada pointer. Tetapi cara sambungan tu berbeza sedikit ni. Jadi kalau kita lihat di sini, inilah kita punya taut band. Taut band ni juga dia digunakan sebagai penyambungan electrical, satu titik kepada satu titik yang lain lah. Dan kalau lihat di sini kita ada spring. Okey, ada spring di sebelah kiri dan kanan, yang di tengah ni taut band ni bertindak sebagai satu aci ataupun sebagai pivot. Dan di sini kalau kita tengok taut band ni, dia punya yang kita panggil sebagai tension ataupun ketegangan dia. Jadi sementara benda ini berputar, taut band juga ketegangan dia berbentuk yang kita tengok, dia akan mempengaruhi kita punya daya kawalan putaran ni. Sebab taut band ni bertindak macam dia akan berputar ataupun dia akan twist, akan berpusing. Akan berpusing, dan kaedah putaran ni akan menentukan bagaimana pointer dan coil ini bergerak. Jadi kalau kita lihat kepada pergerakan PMMC ataupun Permanent Magnet Moving Coil, pergerakan ataupun kita punya deflection ataupun kita punya pemisongan pointer ataupun jarum, ini dikenali sebagai D'Arsonval movement ataupun pergerakan D'Arsonval, di mana kalau kita lihat dalam PMMC kita ada dua bahan utama, iaitu satu adalah gelung, satu adalah kita punya coil, di mana coil ni gelung ni dia dalam bentuk bingkai. Dia akan digelungkan dalam bingkai, dan juga satu lagi adalah kita punya permanent magnet kekal. Okey, dan kita punya coil ni adalah dalam bentuk yang dibingkaikan dalam bentuk frame. Frame dia adalah untuk memegang kita punya coil, dan kita akan buat dia punya gelungan. Dan kalau kita tengok, kita punya permanent magnet ni ataupun magnet kekal ni adalah dalam bentuk ledam kuda, dalam bentuk shoe horse ataupun dalam bentuk ledam kuda. Jadi kalau kita tengok dalam kita punya permanent magnet yang berbentuk ledam kuda itu, dia ada juga kepingan logam lembut yang dilekatkan padanya. Jadi kalau kita lihat, kita punya magnet ni dalam bentuk ledam kuda beginilah. Jadi dia akan ada mungkin kutub utara dan kutub selatan. Dan pada ledam kuda ni dia ada yang kita panggil sebagai kepingan logam lembut. Jadi apa tujuan kepingan logam lembut ni? Kepingan logam lembut ni adalah bentuk silinder, dan tujuan dia lah untuk memberikan medan magnet yang sekata pada kita panggil jurang udara ataupun air gap, antara kepingan kita punya kutub, sama ada kutub utara ataupun kutub selatan, dan juga kita punya silinder tadi, kita punya logam lembut tadi. Dan kalau kita lihat kita punya coil ni ataupun kita punya
kita punya gelong ni yang saya dah terangkan tadi adalah dia akan dibelit pada satu bingkai bingkai logam juga, dan dia akan dipasang dan boleh berputar secara bebas dalam air gap tadi, dalam kita jurang udara tadi. Jadi nanti kita akan tengok dia punya diagram. Okay, inilah dia punya diagram. Jadi kalau kita lihat di sini, pada kedudukan yang pertama di sini adalah kita punya, ini kita punya pointer, okey, kita punya jarum, dan ini adalah kita punya, ini adalah kita punya gelong. Ini kita punya gelong, kita punya coil, di mana coil ni yang kita boleh masukkan arus di dalamnya. Okey, dan ni adalah kita punya kepingan logam lembut dalam bentuk silinder. Dan kepingan logam lembut silinder ni dia berada antara dua kutub kutub magnet kekal yang berbentuk ladam kuda. Dan keliling ni, kalau kita lihat keliling yang di sini dipenuhi oleh satu ruang udara. Kita panggil air gap je lah. Yang kita panggil sebagai air gap, di mana kita punya coil dan juga kita punya logam lembut ni boleh bergerak lah secara bebas dalam air gap ni tadi. Jadi kalau kita lihat yang di sini, zero control. Jadi kalau tengok zero control sini, kita punya tombol tu adalah untuk memudarkan kita punya gelong dan juga pointer yang kita punya penunjuk ni dilaraskan supaya berada pada kedudukan skala kosong pada kita punya peralatan ni lah. Jadi kalau kita lihat semula kepada kita punya jarum tadi, jarum pointer. Okay, jarum pointer, kalau kita lihat yang tadi, di bawah ni ada kita panggil sebagai counterweight. Ni kita punya jarum penanda ataupun kita punya pointer. Dan kalau kita tengok semula yang ini, kita ada sebagai 0 ohm adjuster di tengah ni tadi. Dan kita ada kita punya soft iron, dan di tengah-tengah ni adalah dia punya gelong. Dan tengah-tengah ni ada gelong. Ada kita punya gelong lah tadi. Okay, ada kita punya gelong di tengah-tengah ni. Okay, jadi apa tujuan kita punya counterweight ni? Counterweight ni digunakan sebagai imbangan mekanikal untuk kita punya sistem yang bergerak ni lah, sistem PMC kita yang bergerak. Dan kalau kita tengok kita punya imbangan ni, tujuan dia yang paling utama adalah supaya kita punya sudut bacaan adalah yang paling tepat, di mana pointer ni kita gunakan sebagai penanda aras sudut pesongan kita. Dan sudut pesongan kita, sebagai contoh di sini katalah telah sudut pusingan kita punya sudut putaran kita di sini adalah pada satu sudut. Ni katalah sudut ni berapa, katalah theta di sini Dan theta ni akan ada satu skala lah, skala yang menandakan kita punya bacaan daripada 0 sampailah katalah 100. Bacaan ini adalah pada berapa dia punya reading. Dan pointer ni sebenarnya menunjukkan dia punya sudut pemesongan, dan skala ni bergantung pada kita punya multiplier nanti. Jadi kita akan masuk kepada elemen pengukuran
elektrik yang pertama iaitu pengukuran arus. Dan untuk mengukur arus kita akan gunakan ammeter. Dan kita akan bincangkan di sini adalah DC ammeter, di mana dia nak ukur arus terus. Jadi pergerakan asas satu ammeter arus terus adalah berdasarkan galvanometer. Apa yang disebut sebagai galvanometer, dia ada nilai kosong di tengah-tengah sini. Okey, dan dia boleh bergerak, sama ada nak bergerak ke kiri atau nak bergerak ke kanan. Dia bergerak ke kanan menunjukkan arus tu berada pada arus positif. Kalau bergerak ke kiri, dia menunjukkan arus tu berada pada nilai negatif. Oleh kerana pergerakan ni adalah kecil dan juga ringan, dia hanya boleh membawa arus yang cukup kecil, iaitu dalam bentuk nilai microampere sahaja. Jadi kalau kita perlukan pengukuran arus yang tinggi, kita perlu pintaskan sebahagian besar daripada kita punya arus melalui satu perintang yang dipanggil sebagai perintang pirau, ataupun kita panggil sebagai shunt resistor. Kalau kita lihat pada binaan DC ammeter ni, kita boleh bagi pada dua bahagian. Satu adalah pada bahagian pirau, bahagian shunt di sini. Jadi kita bagi pada dua, bagi pada dua lah. Untuk memudahkan pemahaman ni, bahagian ni kita bagi sebagai bahagian shunt. Okey, adalah untuk yang melibatkan voltage shunt dan juga shunt resistor. Dan bahagian satu lagi adalah bahagian ini adalah bahagian untuk kita punya coil, adalah untuk kita punya meter. Dan kalau kita lihat di bahagian sebelah yang bertanda warna merah ni, dia ada IM dan dia juga ada RM. Di mana IM ni adalah full scale deflection current yang merujuk kepada pergerakan kita punya coil. Dan RM ni adalah kita punya rintangan dalaman pada kita punya gelung tadi. Dan kawasan ini merujuk kepada kita punya meter, kita punya meter lah. Dan kawasan ni sesuai digunakan untuk mengukur arus-arus kecil. Arus yang boleh lalu sini adalah arus kecil. Tapi kalau kita tengok pada ammeter, tidak semestinya kita nak ukur arus kecil saja. Kita boleh ukur arus besar ataupun arus kecil. Dan untuk penjelasan yang sebelum ni, kalau kita nak mengukur arus yang dengan nilai yang besar, kita perlukan yang kita panggil sebagai shunt resistor. Di mana kalau kita tengok pada shunt resistor ni, yang lalu di bahagian meter ni adalah yang kita punya arus yang minority, yang kecil. Sebahagian besar ni akan lalu pada bahagian shunt resistor. Dan kalau kita lihat di sini, okey, kalau kita lihat di sini, shunt resistor ni akan disambungkan secara selari dengan kita punya meter. Dan kita akan ada satu rujukan voltage shunt dan merujuk kepada voltan yang melalui kita punya rintangan shunt ataupun rintangan pirau. Dan voltage M ni lah untuk voltan yang merujuk kepada voltan kita punya coil. Dan kalau kita lihat kepada kita punya binaan sekali lagi, okey, saya akan lukis semula.
Jadi kalau saya lukis mula di sini kita ada Arshan. Arshan tujuanlah untuk memintaskan sebahagian besar daripada arus yang lalu, supaya arus yang lalu ke bahagian meter tu adalah arus-arus yang kecil, dan supaya tujuan utama dia lah untuk melindungi kita punya meter, supaya meter tu tidak mudah rosak. Pasal apa yang boleh lalu pada coil adalah arus-arus yang kecil sahaja. Dan kalau kita lihat di sini, kita ada di sini, kalau oleh sebab kita punya shunt resistor ni disambungkan secara selari dengan kita punya pergerakan meter, jadi kita punya yang kita panggil sebagai voltage drop kita sepatutnya sama. Ini kita adalah shunt, ini adalah PM. Okey, sepatutnya dua-duanya samalah, pasal dia sambung secara selari. Jadi oleh sebab tu V shunt sama dengan V movement ataupun V coil. Jadi V shunt adalah arus shunt kali dengan R shunt. Di mana kalau kita lihat semula di sini, arus yang lalu pada R shunt ni adalah ISH, dan arus yang lalu pada meter ni kita panggil sebagai IM. Oleh sebab tu kalau kita lihat di sini, oleh kerana disambung secara selari, jadi V shunt sama dengan VM. Jadi I shunt kali R shunt mestilah sama dengan IM kali dengan RM. Jadi kita akan dapat R shunt adalah IM kali RM dibahagikan dengan I shunt. Ni kalau kita nak mencari R shunt. Dan kalau kita lihat di sini, okey, di simpang atas ni, sini adalah I total. Jadi kalau saya lukis semula, inilah arus, jumlah arus I total sama dengan I shunt. Ini adalah IM, I meter ataupun I movement. Jadi I shunt adalah, kita lihat di sini, I total sama dengan I shunt tambah I movement. Jadi I shunt adalah I total tolak I movement. Dan kalau kita masukkan semula persamaan ini, kita kembangkan balik, jadi R shunt kita akan dapat adalah ditarifkan sebagai I movement kali R movement, I total ditolak dengan I movement. Jadi kita tengok pada contoh pertama, A1 milliampere emitter movement with an internal resistance of 100 ohm is to be connected into a 100 milliampere emitter. Calculate the value of shunt resistor required. Jadi sebelum kita mengira, jadi kita akan buat dia punya kita panggil diagram dahulu. Kita pergi pada diagram asas. Ini adalah I total, dia perintang. Ini adalah R shunt plus minus, adalah V shunt. Ini adalah I shunt. Itu yang pertama. Dan yang kalau bahagian yang kedua, kita akan tengok pada sambungan pada 1 meter. Dan 1 meter ni dia ada
ada internal resistance, dan dia ada arus yang lalu pada kita punya meter. Sini kita ada kita punya meter diwakili oleh satu bulat dalam panah, dan di sini kita ada I movement dan juga R movement. Jadi kalau kita tengok kepada kita punya persamaan ini, jadi I total adalah I shunt tambah I movement. Jadi kalau kita nak cari berapakah dia punya arus, jadi I shunt adalah I total tolak dengan I movement kita. Jadi I total kita dah diberitahu di sini adalah emitter ni adalah 100 mA. 100 mA. I movement kita ataupun I pada meter kita adalah 1/1 mA. Jadi kita akan dapat I shunt kita pada 99 mA. Jadi kalau kita pergi kepada apa yang kita nak cari di sini adalah dia punya R shunt. Kalau kita pergi pada takrifan yang pertama, oleh kerana dua ni adalah V shunt dan juga V movement ni pada keadaan yang selari, okay, jadi nilai dia sepatutnya nilai adalah sepatutnya nilai yang sama. Jadi kita ambil pernyataan yang tadi, jadi I shunt, maaf, bukan I shunt, jadi V shunt. V shunt nilai dia mestilah sama dengan V movement, di mana V shunt ditakrifkan oleh I shunt. I shunt kali dengan R shunt. V movement adalah I movement kali dengan R movement. Jadi kita nak cari R shunt. Jadi R shunt kita adalah I movement, R movement dibahagikan dengan I shunt. I movement kita adalah 1 mA. I movement kita adalah 100 ohm. Dan I shunt kita tadi adalah pada 99 mA. Jadi kita akan dapat lebih kurang di sini pada 1.01 ohm. Kita tengok pada contoh kedua, iaitu di mana kalau kita lihat di sini kita punya meter PMMC mempunyai FSD adalah full scale deflection current sebanyak 100 microamp, dan di tangan dalaman sebanyak 200 ohm. Jadi apa yang kita nak cari di sini adalah dia punya shunt resistance. Sekiranya meter itu memberi bacaan pada 1 mA, yang kedua pada 100 mA pada skala penuh. Jadi kalau kita lihat semula kepada kita punya fungsi, kita punya litar, apa yang kita perlu lukis dahulu adalah bahagian meter. Okay, jadi kalau kita tengok kita punya meter di sini, ni kita punya meter, dan di sini kita ada rintangan dalaman RM sebanyak 200 ohm. Dan kita ada juga kita punya arus IM sebanyak 100 microampere. Jadi apa yang perbezaan di sini adalah kita punya bacaan, satu bacaan pada 1 mA, satu lagi pada 100 mA. Jadi kita lukis dia punya bahagian shunt dahulu. Kalau kita tengok semula di sini, ni kita ada shunt resistor R shunt, dan di sini adalah kita punya VM, voltage untuk kita punya
movement coil, dan kita juga ada di sini kita punya V shunt. Di sini kita ada IT, arus total, dan di sini kita ada I shunt. Okay, jadi apakah yang tadi kita ambil contoh yang pertama. Jadi apakah yang dimasukkan sebagai 1 mA full scale? 1 mA pada full scale ni adalah merujuk pada kita punya I total. Merujuk pada kita punya I total. Jadi I total kita adalah pada 1 mA. Okay, jadi kalau terlihat di sini I total, kita boleh tengok daripada kita punya simpang ni. Okay, ini adalah I total. Ada I total. Sini kita ada I shunt. Dan ujung sini kita ada I movement coil. Jadi IT adalah I shunt tambah I movement coil. Dan kalau di sini kalau kita lihat bahawa kita punya I shunt kita adalah I total ditolak dengan I movement coil. Jadi I total kita adalah pada 1 mA. I movement coil kita adalah pada 100 microampere. Jadi kalau kita lihat, kalau kita dapatkan pada unit yang sama, ini adalah 1 mA. 100 microampere adalah lebih kurang pada 0.1 mA. Jadi kita akan dapat lebih kurang pada 0.9 mA. Okay, oleh kerana kita punya ditar ni disambung secara selari, jadi kita dapati bahawa V shunt adalah sama dengan V pada movement coil, iaitu I shunt kali dengan R shunt sama dengan I pada movement coil kali dengan R M, iaitu kita punya internal resistance. Jadi apa yang kita nak cari adalah R shunt, di mana R shunt adalah I movement coil kali dengan R movement coil dibahagikan dengan I shunt. Jadi I movement coil kita adalah pada inilah, pada 100 microampere microamp. RM kita dah 200, kita bagikan dengan I shunt kita adalah pada 0.9 di ampere, dan kita akan dapat R shunt kita pada 22.22 ohm. Jadi kita tengok pada soalan yang kedua, di mana pada soalan ni dia merujuk full scale deflection pada 100 mA. Jadi 100 mA ni dia merujuk kepada kita punya I total. I total kita pada 100 mA. Dan kita akan lukis semula bahagian meter dahulu. Kita akan buat dahulu bahagian meter kita, iaitu bahagian meter kita ada internal resistance sebanyak 200 ohm, dan kita punya arus pada movement coil kita adalah pada 100 microampere. Dan kawasan ini, kalau nak tengok kita punya botan ni, ialah kita panggil sebagai botan movement meter. Dan kalau kita lihat sambungannya, okay,
Di sini adalah kita punya I total I total kita di sini. Dan di bawah ni adalah kita punya R shunt. Dan di sini adalah kita punya I shunt. Okay, ini adalah lukisan penuh Jadi kalau kita lihat di sini I shunt boleh ditarifkan sebagai I total tolak dengan I M, di mana I total kita di sini sekarang ni adalah inilah 100 miliampere. I movement kita, meter kita masih sama pada 100 microampere. Jadi kita akan dapat I shunt kita pada 99.9 miliampere. Jadi kita guna konsep yang sama untuk mendapatkan R shunt, di mana kalau kita lihat di sini oleh kerana pada bahagian R shunt ini kita panggil sebagai V shunt. Jadi V shunt dengan V movement meter ni sama, pasal dia bersambung secara selari. Jadi kalau kita lihat ni voltan pirau shunt voltage kenalah sama dengan voltage pada movement meter pada kita punya movement coil. Jadi V shunt adalah I shunt kali R shunt. V movement meter adalah I movement meter kali R movement meter. Jadi kita punya R shunt dah sama dengan I movement meter kita kali dengan RM dibahagikan dengan I shunt. Jadi kita punya IM ni tadi 100 microamp, RM 200. Yang berbeza adalah dia punya R shunt saja. I shunt iaitu I shunt kita pada 99.9 miliampere. Jadi daripada persamaan ini kita akan dapat kita punya shunt resistance ataupun rintangan pirau pada 0.2002 ohm. Emitter yang mempunyai banyak julat akan mempunyai perintang pirau yang berbeza. Sebagai contoh di sini kalau kita ambil di sini kita ada 4 julat A, B, C dan D. Dan kalau ada 4 julat bermaksud kita akan ada 4 jenis perintang pirau. Iaitu di sini adalah RA untuk sekiranya selektor ni berada pada kedudukan A, RB pada kedudukan B, RC pada kedudukan C. Jadi sebenarnya kalau kita lihat pada kita punya gambar rajah tu, gambar rajah kita punya emitter masih tetap sama. Iaitu ini adalah kita punya moment resistance emitter dengan kita punya arus I movement di sini. Dan kalau kita tengok kedudukan kita punya perintang pirau masih sama, iaitu kedudukan tu masih kedudukan yang selari dengan kita punya meter. Tetapi yang berbeza adalah dia punya nilai. Kalau kita tengok di sini kita punya lukisan masih sama di sini. Ini adalah kita punya R shunt. Ini kita punya I shunt. Ini kita punya I total. Masih sama. Jadi apa yang berbeza? Oleh kerana dia berada pada yang kita panggil sebagai multi selector, jadi dia ada nilai R shunt yang berbeza.
Jadi kalau kita lihat di sini, pada kedudukan A. Kedudukan A di sini, Arsyan kita adalah pada nilai R D. Jadi kalau pada kedudukan yang lain, sebagai contoh, kalau kedudukan yang lain, contohnya pada kedudukan D. Okay, jadi kalau kita lihat pada kedudukan D, iaitu kalau kita punya jarum ni berada di sini lah, nilai Arsyan kita adalah nilai RD, supaya dia memberikan nilai rintangan pirau yang berbeza. Jadi daripada penyataan ini, kita akan ada 4 jenis perintang pirau, iaitu RA, RB, RC dan RD, bergantung pada kita punya kedudukan. Jadi secara amnya, kita punya kita panggil sebagai equivalent circuit litar setara untuk kita punya emitter masih tetap sama, ya. Masih tetap sama, iaitu di mana kedudukan rintangan dalaman kita punya meter mestilah pada kedudukan ataupun sambungan selari dengan kita punya perintang pirau Arsyan. Jadi kita punya drawing ataupun kita punya perwakilan litar untuk emitter masih sama, tidak berbeza. Yang berbeza adalah nilai Arsyan tadi, di mana Arsyan ni boleh jadi nilai ini, boleh jadi nilai RA, boleh jadi nilai RB, boleh jadi nilai RC, ataupun boleh jadi nilai RD. Jadi universal shunt ataupun Artin shunt, ataupun yang kita panggil sebagai pirau universal ataupun pirau Artin, akan menghalang kebarangkalian kita punya meter ni mempunyai litar tanpa perintang pirau. Jadi yang penting, kenapa kita perlu perintang pirau di sini? Kerana kita punya meter ni di sini hanya boleh mengukur low level current ataupun arus yang pada nilai yang kecil, dan Arsyan ni adalah untuk memberikan satu laluan yang kita panggil ke bumi, supaya lebih banyak arus akan lalu pada kita punya Arsyan ni. Jadi majoriti akan lalu pada Arsyan dan minoriti akan lalu pada emitter. Tujuan dia adalah untuk kita punya keselamatan ke emitter supaya tidak mudah rosak. Dan ini hanya akan berlaku sekiranya kita buat pengukuran arus yang besar. Kalau arus yang kecil, dia tak perlukan Arsyan. Kalau arus yang besar, kita akan gunakan Arsyan, dan Arsyan ni boleh pelbagai nilai bergantung pada kita punya selector, bergantung pada kita punya nilai arus yang kita nak ukur. Dalam contoh ketiga ni, kita akan gunakan Artin shunt yang ada 3 julat. Jadi di sini kita ada 3 julat arus, okey. Iaitu pertama adalah 1M, kedua 5M, dan yang ketiga 10M. Dan kalau kita lihat di sini, dia dah berikan kita punya internal resistance untuk kita punya meter adalah pada 50 ohm sini, dan juga dia punya arus pada full scale deflection ataupun kita punya IM kita adalah pada 1 mA. Jadi apa yang kita nak tengok di sini adalah bagaimana kita letakkan kita setkan kita punya rintangan. Jadi
kita dijangka akan ada 3 nilai di tangan, iaitu pada nilai 1M di tangan pertama, okey, di tangan A, sorry. Jadi pada 5M adalah di tangan kedua, dan pada 10M adalah pada di tangan yang ketiga. Jadi kita nak design, kita nak reka kita punya emitter. Okay, jadi kalau kita tengok kita punya konfigurasi pada awal ni, kita akan ada 3 selector, iaitu pada 1M, pada 5M dan juga pada 10M. Dan kalau kita lihat dia punya konfigurasi perintang, jadi kalau pada kedudukan 10M di sini, kita punya Arshan ni adalah R1. Dan kalau kita tengok kepada kita punya kedudukan pada 2, okay, kita punya nilai Arshan di sini adalah pada R1 tambah R2. Dan kalau pada kedudukan terakhir, iaitu pada kedudukan 1 ampere, jadi kita punya Arshan adalah pada nilai di sini R1 tambah R2 tambah R3, iaitu daripada kita punya bekalan ni, kita lalu pada sini R1 di sini, R2 di sini, tambah R2 tambah R3, sampailah kita dapat kembali pada 1M, dan kemudian masuk balik kepada kita punya punca bekalan. Dan kalau kita lihat di sini, kita punya V-shunt di sini adalah di sinilah antara titik masuk plus dan juga kita punya selector 1M. Dan kena ingat juga bahawa sini adalah kita punya nilai VM, iaitu voltan untuk kita punya moving coil di sini. Dan kita nak cari berapakah nilai keseluruhannya inilah dekat dengan full scale deflection untuk kita punya air movement pada 1M, dan juga kita punya rintangan dalaman sebanyak 50 ohm. Jadi kalau kita tengok di sini, jadi sekarang kita punya IM adalah pada 1 miliampere. Jadi kalau saya ringkaskan dia punya binaan, ini kita tahu ni kita punya RM, ini kita punya IM. Ini kita punya VM. Dan kita punya Arshan adalah di sini. Arshan kita adalah di sini ya. Arshan kita adalah R1 tambah R2 tambah R3. Ini kita punya I total. Ini kita punya I shunt. Dan di sinilah kita punya V shunt. Okey, jadi kita punya I M adalah pada 1 miliampere. RM kita pada 50. Jadi I shunt di sini adalah IT itulah I movement coil, iaitu 1 ampere. Ni kita punya selector selector kita di sini adalah pada 1. Ini adalah pada 1 ampere selector kita. Jadi kita punya I total bergantung pada kita punya selector, iaitu pada 1 ampere. Di mana I shunt adalah I total tolak I movement coil. Jadi kita I total adalah 1M. I movement coil kita adalah tetap dia 1 miliampere. Jadi kita akan dapat I shunt pada 999 miliampere. Jadi kita tengok bahawa I shunt ni akan membawa nilai yang paling besar, yang majority current.
Okey, jadi oleh kerana R1 tambah R2, R3 lah dia punya Aishan. Jadi dia akan disambungkan secara selari dengan kita punya meter lah. Jadi berdasarkan kita punya teori, V shunt sama dengan V movement meter. Jadi kita punya R shunt adalah I movement kali dengan R movement dibagikan dengan I shunt. Formula inilah yang kita akan guna untuk menjadi I shunt. Jadi R shunt adalah R1 tambah R2 tambah R3. Ni yang kita punya drawing kita pada asal. Ini sebenarnya untuk mengurangkan kita punya penggunaan perintangan. Kalau kita buat secara individu tu tidak efektif lah daripada segi industri, daripada segi pembuatan ataupun dari segi industri tidak efektif. Jadi R shunt adalah I movement meter kali R movement meter dibagikan dengan I shunt. Jadi R shunt kita akan dapat pada 0.5005 ohm. Jadi nilai ini adalah nilai R1 tambah R2 tambah R3. Kenapa? Kerana kita punya selector pada 1M akan melalui tiga-tiga di tangan tadi lah, iaitu di tangan R1, di tangan R2 dan juga di tangan R3. Jadi kita akan tengok kepada kita punya selector yang kedua. Okey. Jadi pada selector kedua ni, kalau kita lihat di sini, dia kalau daripada yang pertama, okey, total pergi R shunt melalui R1 di sini, kemudian melalui R2 dia akan masuk pada selector 5M. Jadi secara kemudian dia akan kembali pada kita punya supply lah. Jadi kita punya inilah kedudukan kita punya V shunt. V shunt kita di sini lah, antara kita punya selector. Dan kalau kita lihat kita punya I total ni, kita tengok pada yang ni lah, pada kita punya I total kita tengok pada kita punya selector, iaitu pada 5 ampere, di mana nilai arus pada I movement ni tetap sama 1 mA dan di tangan dalaman tetap sama pada 50 ohm. Jadi yang berbeza sini adalah kedudukan kita punya perintang, di mana perintang R shunt kita adalah R1 tambah dengan R2. Dan kedudukan ini juga adalah kedudukan pada kedudukan V, nilai Vm. Ini kita tengok bagaimana dia buat pengiraan. Okay, jadi kalau kita lihat kepada kita punya sambungan ya. Jadi kalau kita lihat di sini pada selector ada sedikit perbezaan. Jadi kalau kita buat pada sambungan yang pertama, ini adalah kita punya meter ya. Ini kita punya RM, ini kita punya IM. Okey, RM kita pada 50, IM kita pada 1 mA. Okey, dan dia akan masuk di sini pada selector 5M. Okey, pada selector 5 ampere. Di mana pada 5 ampere di sini kita tengok balik pada kita punya lukisan drawing ya. Okey, sini plus, sini minus lah kita punya V shunt. Di mana V shunt tadi kalau lihat R shunt kita adalah R1 tambah dengan R2. Shunt kita di sini adalah R shunt. Okey, R shunt kita sini adalah R1 tambahkan dengan R2. Tapi kalau kita lihat balik kepada kita punya sambungan sambungan pada meter, apa yang dikembali tadi tu, okey, dia perlu yang kita panggil meter dan juga titik di mana selector ni berada kena sama lah. Jadi kalau kita lihat kat sini dia ada satu lagi
Satu lagi perintang ni adalah perintang R3. Di mana kat sini kita tadi ada selector untuk selector tadi adalah untuk 1 ampere. Dia tak akan keluar pada 1 ampere. Sebab kita punya selector sekarang berada pada 5 ampere. Jadi kalau kita lihat apa yang selari di sini adalah rintangan yang selari adalah R1 dan R2 diselari dengan RM dan juga R3. Jadi kita punya lukisan pertama tu kena faham dulu baru kita boleh tengok dia punya konfigurasi ataupun dia punya binaan dia. Okey, jadi kalau kita lihat di sini IM masih tetap sama pada 1 mA. I shunt adalah I total kita 5. I movement coil kita tetap sama pada 1. Jadi kita akan dapat I shunt pada 4.99 ampere. Di mana kalau kita tengok ni apa yang saya dah terangkan tadi, kita punya binaan tadi kalau kita tengok okey, jadi kalau kita lihat di sini bahawa apa yang lalu di sini, di sebelah sini, di sebelah kita punya heater di sini adalah pada nilai 1 ampere. Yang ladu pada yang sebelah sini adalah pada 4.999 ampere. Jadi arus yang lalu pada R3 juga tetap pada 1 mili ampere. Okey. Jadi kita akan tengok kepada litar kita sekali lagi dan saya akan buat dia punya ringkasan . Jadi kalau kita lihat pada kita punya selector tadi, di sini ada arus IM dan kita punya meter dengan rintangan dalam man RM sebanyak 50 ohm. Ini IM kita adalah 1 mA. Dan di sini dah kita punya titik, di mana titik ni akan pergi pada kita punya selector lah. Jadi kita punya selector lebih kurang pada 5M tadi. Dan di sini adalah kita punya rintangan R3. Dan ini kalau kita lihat balik tadi, dia punya adalah untuk titik untuk selector 1M. Okay, tapi titik 1M ni tidak masuk pada kita punya, tidak kembali kepada kita punya litar yang utama . Jadi kalau kita lihat di sini, ni kita punya R shunt kita adalah R1 tambah dengan R2. Di mana kalau kita punya nilai I total di sini, I total dan juga kita punya I shunt. Jadi kalau kita lihat di sini kita punya V shunt di sini, ni dah kita punya VM. Jadi V shunt sama dengan VM pasal dia sama secara selari. Jadi V shunt di sini adalah kita punya I shunt dengan R shunt. Di mana I shunt kita, I shunt lah, I shunt kita adalah pada R1 tambah dengan R2. Kita tengok pada VM kita adalah IM kalikan dengan RM dan juga R3. Pasal ni sama secara sesiri . RM tambah R3. Jadi ini adalah IM RM tambah dengan R3. Jadi hasil akhir kita akan dapat inilah. Hasil akhir kalau kita tengok R shunt, kita akan dapat nilai yang sini. Jadi daripada perkiraan yang tadi tu, kita akan dapat satu persamaan . Dan persamaan ni kita nak selesaikan secara serentak nanti untuk mendapatkan nilai R1, R2 dan juga R3. Jadi apa yang kita dah terbitkan pada persamaan ini adalah pada 4999 R1 tambahlah 4999 R2 tolak R3 sama dengan 50. Jadi kita akan tengok kepada selector terakhir. Di mana selector terakhir ni kalau kita lihat di sini
pada bahagian shunt register, iaitu daripada masuk iTotal, masuk pada shunt register di sini, dikembali pada 10M dan dikembali balik pada dia punya bekalan lah. Jadi kalau kita lihat di sini, jadi kedudukan kita punya V-shunt di sini lah. Ini V-shunt. Ini untuk iTotal ni pada 10M. Dan kalau kita lihat di sini, kita punya R-shunt hanyalah pada nilai R1. Dan kalau kita tengok keadaan yang selari di bahagian meter, okey, yang selari di sini ada IM. Jadi IM ni akan lalu pada kita punya meter di sini. Okey. Jadi kita punya 50. Dia kena kembali pada titik yang sama ya. Dia masuk pada R3. Jadi adakah dia boleh masuk di sini? Tak boleh, pasal kita punya kembali kita punya supply lah di sini. Minus. Kita masuk R3, R2. Jadi kemudian dia kembali di sini lah, masuk di sini dan dia akan kembali di tempat di titik yang sama. Jadi kalau kita lihat di sini, kita punya R-shunt dia akan selari dengan RM tambah R3 dan juga R2. Jadi R1 dia kena selari dengan RM tambah R3 dan juga R2. Di mana R3, R1 dan juga R2 kita tak tahu lagi dia punya nilai. Kita nak tengok dia punya persamaan supaya kita boleh selesaikan secara serentak. Okay, jadi kalau kita tengok kepada kita punya data yang ni, kita kembali semula di sini. Kita punya IM ya. Kita punya meter, dan meter kita ada RM. Dan dia ada juga sambungan pada R3 dan juga pada R2. Di mana kita punya R-shunt di sini. R-shunt kita di sini hanyalah pada kedudukan R1. Di mana total kita punya air total ni pada 10 ampere. Kita punya air shunt. Okey, dan kalau kita lihat dia punya di sini RM ni, IM kita adalah pada 1 mA, tidak berubah. Jadi kalau kita lihat pada air shunt adalah air shunt air total ditolak dengan air pada movement meter. Jadi kita akan dapat nilai air shunt, nilai air total kita sekarang ni adalah pada 10M. Okey, 10M tolak dengan air movement meter, 1M adalah 9.99 ampere. Okey, jadi majoriti ni yang lalu di sini, air shunt ni adalah pada 9.99 ampere, tapi yang lalu di sini hanya pada 1 mA sahaja. Okey. Yang lalu di sini adalah pada nilai 1 mA. Yang lalu di bahagian ini adalah pada nilai 9.999 ampere. Okey, jadi kita tengok kepada kita punya perwakilan, bagaimana kita nak buat perwakilan kita punya R1, R2 dan R3. Okey, saya lukis semula supaya lebih jelas. Okey. Jadi kita punya IM di sini. RM. Kita R3 dan kita ada R2. Dan di sebelah satu lagi adalah kita punya R-shunt yang merujuk hanya pada R1. Kita punya R-shunt dan R total. Okey, kalau boleh lukis dahulu supaya awak lebih jelas apa yang awak nak buat. Okey, jadi kalau kita lihat di sini VM V-shunt, yang ini juga adalah VM. Dan kalau kita lihat V-shunt di sini hanya mengira I-shunt dan juga hanya mengira nilai I-shunt
dan juga R shunt. Tapi untuk bahagian meter, dia akan mengambil kira nilai IM, RM dan juga nilai RM, R3 dan juga R2. Jadi kalau kita tengok pada bahagian sini, untuk mendapatkan kita punya I shunt, okey, untuk mendapatkan kita punya V shunt, dia hanya ambil I shunt dan juga R1. Tapi untuk dapat untuk bahagian yang sebelah sini V shunt, kita akan ambil IM, RM, R3 dan juga R2. Ini kita terbitkan daripada persamaan yang asal, iaitu V shunt sama dengan VM. Sekarang kalau kita lihat V shunt sini adalah I shunt kali dengan R shunt. VM adalah IM kalikan dengan 3 ni lah, RM tambah R2, R3 tambah R2. Di mana I shunt ni adalah R shunt ni adalah R1. Jadi I shunt R1 sama dengan IM RM tambah R3 tambah R2. Jika kita masukkan nilai-nilai yang disebutkan di sini, kita dapatkan nilai R1. Okey, kita akan dapat persamaan yang ini, iaitu 9909 R1 tolak R2 tolak R3 sama dengan 50. Jadi kita dah ada 3 persamaan yang kita telah terbitkan dan kita boleh selesaikan secara serentak. Jadi ini daripada persamaan pertama. Metrik ni kalau kita tengok daripada persamaan pertama, ini daripada persamaan pertama, ini daripada persamaan kedua, yang ini daripada persamaan ketiga. Di mana persamaan pertama kita buat pada selector untuk 1 ampere. Persamaan kedua kita terbitkan semasa kita buat selector pada 5 ampere. Dan persamaan ketiga kita terbitkan semasa kita buat selector pada 10 ampere. Okey, dan daripada situ kita dapat kira R1 adalah pada 0.005 ohm. Dua pun nilai yang sama, tapi R3 pada 0.400399 ohm. Okey, jadi kalau kita lihat kembali pada kita punya drawing asal, inilah IT total. Di mana ini adalah kita punya R1. Yang ini adalah kita punya R2. Yang bawah ni adalah untuk kita punya R3. Dan kita kembali di sini. Okey. Dan kita punya seterusnya adalah untuk kita punya meter, kita punya RM, ini dan kita punya IM. Okey, jadi kalau kita lihat semula kita ada beberapa selector sini. Selector yang pertama, kedua dan juga ketiga. Jadi kalau kita lihat selector pertama ni adalah untuk 1 ampere. Okey, selector pertama di sini adalah untuk 1 ampere. Selector kedua adalah untuk 2 ampere. 5 ampere, minta maaf. Selector ketiga adalah untuk 10 ampere. Dan kita ada satu switch di sini lah. Sebenarnya switch ini akan dikembalikan pada kita punya terminal negatif. Jadi ini boleh select lah. Dia boleh select sama ada nak pergi 1M, nak pergi yang sini, ataupun nak pergi yang satu lagi. Dan daripada situ kita dapati bahawa R1 adalah pada nilai 0.005. Dua pun nilai sama, 0.005
Tapi R3 pada nilai yang agak berbeza, iaitu pada 0.04003999 ohm. Jadi inilah kita punya design ni. Kalau kita buat selector yang berbeza, mungkin berbezalah dia punya nilai-nilai perintang. Jadi kalau kita lihat pada kita punya selection pada 1M ni adalah R1 tambah R2 tambah R3, dapatlah nilai dia berapa lah. Okey, jadi kita boleh kira lah dapat nilai dia berapa. Okey. Jadi kalau kita lihat kepada dia punya kesimpulan ni, kita ada 3 julat, iaitu julat pada 1 ampere, 5 ampere, 10 ampere. Jadi kalau pada julat 1 ampere, Aishan kita adalah pada 999 miliampere. Di mana pada keadaan ini semua nilai arus pada momen meter kita adalah pada kekal pada 1 miliampere. Kita dapati bahawa kita punya Arshan adalah pada R1 tambah R2 tambah R3, di mana nilai itu adalah 0.500499. Dan pada 5 ampere, nilai Arshan kita yang kita dapat adalah 4.99 ampere. Dan Arshan kita adalah pada R1 tambah R2, iaitu pada 0.01001. Di mana pada kita punya julat yang terakhir ataupun selection terakhir pada 10 ampere, Arshan kita adalah pada 9.99 ampere, di mana arus pada meter kita kekal pada 1 miliampere. Di mana Arshan kita hanyalah ada pada R1, iaitu pada nilai asal 0.005005. Dan kalau kita lihat dia punya kesimpulan secara keseluruhan ni, kalau kita punya julat arus tu tinggi, okey, jadi nilai Arshan kita makin lama akan makin mengecil. Nilai Arshan kita akan jadi lebih kecil. Kalau julat arus tinggi, kita punya nilai perintah pirau kita kecil. Kalau julat arus rendah, nilai perintah pirau kita akan lebih tinggi. Jadi ada beberapa langkah precaution ataupun langkah berjaga-jaga semasa menggunakan emitter DC. Jadi kalau kita lihat emitter lah untuk mengukur arus ni. Jadi kalau sekiranya kita letakkan kita punya emitter tu berdekatan dengan sumber electromagnetic force, jadi kita punya arus tu tidak akan stabil. Jadi oleh sebab itu adalah ditegah ataupun kalau boleh elakkanlah untuk menyambung emitter kepada satu sumber EMF. Pasal dia tidak stabil. Dan kalau kita lihat kepada kita punya sambungan untuk satu litar, pastikan cara penyambungan kita punya emitter tu betul. Sekiranya kita tak gunakan galvanometer dia boleh ada dua arah, positif dan negatif. Tapi kalau sekiranya 1 liter begini, data perintang, okey, bagaimana nak ukur arus? Jadi kalau kita lihat semula kepada kita punya ini adalah plus, sini pun akan jadi plus lah, plus akan pergi plus, minus akan pergi minus. Okey, jadi kalau kita nak kalau telah saya gunakan yang lain yang mungkin ada beberapa perintang, saya lukis semula. Kalau ada beberapa perintang, contohnya begini. Kita ambil satu contoh ringkas, iaitu kita ambil dua perintang. Perintang ni perintang pertama, perintang kedua. Okey, ini adalah R1, ini adalah R2. Okey, dan kalau kita lihat kepada kita punya teori, kalau kita belajar teori, ni plus akan pergi pada plus lah.
plus akan plus, minus ni akan jadi, ujung yang paling hujung ni akan jadi minus. Okey, hujung ni akan jadi minus lah. Dan plus minus jadi plus dan minus, ni plus dan minus. Okey, jadi untuk menyambung mengukur arus ni, kita perlu pada kedudukan yang betul. Jadi kalau kita lihat di sini, katalah saya nak ukur arus di R2, di sinilah kita nak ukur arus pada R2. Okey, jadi apa yang kita lakukan adalah kita akan sambungkan ikut polariti. Kita putuskan di sini. Okey, jadi kita akan sambungkan ikut polariti. Jadi yang pertama adalah, okey, ni yang pertama. Ni kita punya perintah asal tadi terpadam Jadi ini plus dan minus. Jadi arah arus adalah arah arus daripada ujung sini ke sini. Jadi arus yang masuk sini adalah arus positif. Jadi yang disambung pada emitter di sini, di bahagian pertama yang masuk ini perlulah nilai positif. Yang keluar ni akan jadi nilai negatif. Pasal ni adalah plus, minus, plus, minus, plus, minus, dan kembali balik pada minus. Okey, pastikan ini adalah arah yang betul, polariti yang betul. Jadi kalau kita menggunakan multimeter yang banyak julat, okey, pastikan kita punya kedudukan julat pertama yang kita setkan adalah pada julat yang paling tinggi, kerana kita tak tahu berapakah dia punya nilai. Jadi untuk mengelakkan kita punya emitter tu daripada rosak, pastikan pada julat yang lebih tinggi. Jadi kalau dapat bacaan tu agak tak boleh nak baca, barulah kita kurangkan dia punya julat. Okey. Dan pastikan bahawa bacaan tu berada pada full scale. Paling kalau boleh dapatkan nilai yang hampir daripada full scale. Kalau boleh lah. Sebab tu kita mula daripada julat paling tinggi, kemudian kita turunkan untuk dapatkan nilai full scale yang paling hampir. Jadi kalau kita tengok kepada kita punya cara penyambungan, okey, jadi kalau kita tengok pada cara penyambungan yang saya tunjuk tadi, sambungan itu mestilah secara bersiri. Tengok tadi kita punya perintah pertama, kita punya perintah kedua, dan kita punya sambungan pada kita punya emitter. Sambungan emitter kita tengok tadi kita sambung secara bersiri. Kita sambung di sini. Tanda garis bawah ni lah untuk DC. Okey. Betul, ini adalah plus, ini minus, ini plus, minus, ini plus, ini minus. Okey. Dan kalau tengok sambungan ni lah sambungan secara bersiri. Jadi kalau boleh diletakkan pada low resistance. Apa yang dimaksud pada low resistance di sini? Low resistance ni bermaksud kepada kita punya julat yang paling rendah, supaya kita dapat full scale, supaya kita punya voltage drop, susunan voltan tu adalah paling rendah, dan apa yang diserap oleh kita punya litar tu adalah pada yang paling rendah yang mungkin. Jadi kita akan tengok kepada kita punya contoh terakhir untuk bab ini, okey, iaitu sebagai satu contoh di mana di sini kita ada tiga jenis tiga perintang, A1, A2, A3, dan kita ada selector D, C dan juga B. Okey. Di mana di sini kalau kita lihat dia punya nilai A1 adalah 0.5, A2 adalah 0.45, A3 adalah pada 4.5. Jadi kita cuba dapatkan nilai pada selector A ni berapa dia punya arus. Okey. Secara ringkasnya, okey, pada D ni kita tengok dia punya IT berapa. Okey, katalah yang pertama di sini, apa yang kita nak lihat adalah IT total.
total pada position D, pada position C dan juga pada position B. Okey, ni cuba dahulu untuk awak punya kita punya latihan. Okey, dan jumpa lagi, dan jawapan yang ni jawapan yang saya dah berikan ni, dan kita akan jumpa lagi pada tajuk-tajuk yang lain.